Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe, dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Firma Peguam Syafi'i & Co. Peguam Muhammad Syafi Abdullah tidak lagi mewakili Najib Razak dalam rayuan bekas Perdana Menteri itu membabitkan kes rasuah SRC International. Dalam surat kepada Mahkamah Persekutuan Bertarik hari ini, firma itu memaklumkan bahwa Najib telah memberhentikannya daripada mewakili bekas Menteri Keuangan itu. Sila ambil perhatian bahwa pada 25 Julai 2022, jam lebih kurang 5 petang, pihak kami telah menerima sesalin surat dari Najib Razak, perayu yang mana perayu telah menghentikan discharge dengan serta-merta Tetuan Syafi'i & Co. daripada bertindak sebagai counsel dan peguam syara yang mewakili beliau dalam rayuan-rayuan jenayah ini dan proceeding-proceeding berkenaan. Menerusi surat yang sama, perayu telah memaklumkan bahwa beliau telah melantik Tetuan Zaid Ibrahim, Sufian TH Liu and Partners, ZIST sebagai peguam syara, kata Syafi'i & Co.